Ustaz? Guru, ada tokoh agama mengatakan berhubung isu dina dengan dirham ni yang dibuat oleh KJT ni tidak ijtihad sebagai mata wang syariah. Semata-mata buat dina dirham tu syariah dah. Dina dirham walaupun buat bolak ke buat lepek ke, dia tu islamik dah. Orang ingat balik pada cerita kerja Islam zaman hari tu. Usul Islam lagu mana, dina dirham sendiri tu pun usul Islam dah. Jadi dia selagi tidak diangkat kepada sultan oleh amri dan kemudiannya diserahkan kepada bagi itu masalah yang kedua, masalah teknikal. Tidak guna buang kertas, tidak guna apa namanya draft. Guna dina dirham sendiri itu syariat dah. Islam dah. Orang ingat balik cerita apa ni penggunaan duit dalam masa kerajaan Islam. Kata ada penyelewengan ke apa tu? Penyelewengan pun siasat tak ada apa. Nak kata apa kata, tapi siasat tak ada. Kata ada, kalau dia tak siasat, kalau siasat tak jumpa, arti fitnah. Dia fitnah pun dosa. Lagi orang buat fitnah dia tak tobat ke apa, orang tu dosa. Masuk kubur keadaan mereka dosa. Dia fikir apa, sikit-sikit fitnah, sikit-sikit fitnah. Deki ya semua. Wajah hadir dia, wajah setakat tak mampu zulman waktu. Orang ni lawan Muhammad, hati pun dia yakin nak kata betul. Tapi kalau zulman kerana jahat, waktu dia kena degil. Buat penyakit degil, penyakit jahat ni memang tak ada ubat di kedah. Yang boleh buat ialah takwa kepada Allah. Tapi kalau benda betul-betul wujud, jadi itu betul wujud, kan dia bertindak lah. Saya akan bertindak pertama benda-benda yang gawal saya, ya, mungkin nak. Cuma ada orang kata dina yang di Kelantan ni, yang KJT buat keluar ni lebih mahal daripada dina-dina lain. Itu masalah perniagaan lah pula. Dah mahal kan apa buat keluar juga. Mana boleh orang beli kalau bagai-bagai mahal. Orang beli siapa banyak, saya tak ingat. Tapi orang beli ni kan apa? Kerana dia tahu benda ni benda boleh beli. Benda baik apa, tawaran apa, kita panggil apa. Tak kasih ya, kuasa beli tu ada pada kita.